Membuka atas basket sekejap lagi. Yes, saya rasa macam itulah. Tapi macam mana nak buka? Woi, ya Allah. Sorry. Woi. Tak faham macam lost tak? Tengok lost tak? Mana ni? Yong Peng segamat Kuala Lumpur, Melaka, Muara. I want go to Melaka, brother. Perjalanan jauh tak kurasa. Tak ni macam ni, jalan jam ni tuan-tuan. Tapi okey lah, dia masih lagi bergerak. Bergerak perlahan daripada Johor nak ke Melaka. Okey, bergerak tapi bergerak perlahan lah tuan-tuan. Jangan laju, tak boleh laju ni. Betul. Balik raya. Sekarang jam menunjukkan pukul 5.21. Senja kelabu. Macam nak malam tak malam. Tuan-tuan dan perempuan, rasa-rasanya saya kita kena berbuka puasa di atas jalan. Ataupun kita berehat sebentar di KitKat. KitKat R&R. Aduh, yang mana ni? Onda Melaka. Halal naik Melaka, abang-abang semua. Halal naik Melaka petang-petang macam ni, tuan-tuan. Abang bawa lelok, baik. Kuala Lumpur, Melaka, Jasin, tekan. Gaji abang berapa sebulan? Gaji saya sih, kalau sati. Kalau ada orang bagi, ada lah, tuan-tuan. Terima kasih, Jan. Ui, basah poha. Sama-sama, basah poha. Wiper. Sebab hujan. Ya, kau Melaka, hai. Oh, Melaka gelap awal, no? Saya first time main Melaka ni. Kepada you semua yang belum balik kampung, Hati-hati tuan-tuan dan perempuan, Dan dengar-dengarlah informasi-informasi yang terbaru berkenaan dengan kesesakan lalu lintas, supaya you all semua tak tersangkut dalam jam. Apa hal jalan kecil? Lalu motor ke apa ni? Oh, dah sampai lah ke sana. Dah sampai. Aku tak buka lampu ke? Bagus ni. Ah, lampu tak buka patut lah pun. Ui. Steering ni lah, steering. Apa ni steering ni? Apa orang panggil? Logitech. Oi, sesak lah jalan Melaka . Jalan Melaka jam, tuan-tuan. Sesak. Aman-aman dahsyat. Nampak? Oh, kita buka dekat hangpa, dekat penonton-penonton, dekat penumpang kita YouTube channel Jakar Gaming. So apa lah nak apa lagi kan? Mana jalan aku? Tak ada kereta tu, biar kereta. Dia daripada tadi tu, saya perasan daripada tadi. Lagok nak mampu. Ambil muka hang, masuk jalan je. Biar jalan. Kalau macam ni. Balik raya jam. Jam weh. Aduh, selit lah. Okay, kita dekat-dekat dengan Melaka dah. Dekat-dekat dengan Melaka dah, geng. Yang jalan jam yang jam gila dekat belakang depan tu. Panjang lah mumpi jam dia. Sabar saat no. Sakit mata-mata kita. Balik kampung lah. Balik kampung ke bantak ni, hantar penumpang. Lambat now. Oh, mana jaga? Op. Alhamdulillah. Dah sampai. Op. Alright, alhamdulillah. Kita pun dah sampai.